خصوصا إلى روح الامام، حجة الإسلام بحامي الغزالي وأصوله وفروع من تسبلهم إليهم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه واتبع هداه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزنا علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا اله الا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. أنتوان أنتوان يا رحمتي أنا إلى سبحانه وتعالى الحمد لله ثم الحمد لله كتاب أن يكتب فوجئ لك شكرا الله سبحانه وتعالى pada tengah hari yang berbahagia ini sekali lagi kita diberi kesempatan dan peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk bertemu bagi kita meneruskan muzakarah kita atas kitab Al-Arba'in fi Usuluddin karangan Al-Imam Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad Ibn Muhammad Ibn Muhammad Al-Ghazali yang wafat pada tahun 505 Hijrah dan kita masih lagi berbincang tentang salah satu sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala iaitu tentang kehendak dan termasuk dalam perbincangan berkaitan dengan kehendak ini ialah tentang persoalan takdir dan telah kita sebutkan pada pertemuan yang lalu bahawa takdir ini termasuk daripada pengetahuan yang bersifat rahsia bagi Allah Subhanahu wa taala dan tidak ada siapa pun yang dapat mengetahui hakikatnya sama ada dia seorang nabi yang diutuskan ataupun seorang walaupun dia adalah malaikat yang sangat dekat kepada Allah Subhanahu wa taala bahkan ia boleh juga dikategorikan sebagai persoalan-persoalan uh, yang sifatnya samar-samar ataupun mutasyabihat yang tidak ada pengetahuan tentangnya melainkan di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagaimana so, yang telah kita sebut dahulu sebagaimana dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu an ketika uh, satu hari sahabat uh, berbincang-bincang berselisih tentang masalah takdir maka nabi sallallahu alaihi wasallam keluar dari rumahnya menemui para sahabat tersebut maka nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dengan kata baginda apakah untuk ini kamu diperintahkan atau untuk inikah aku diutus kepada kamu Sesungguhnya kemusnahan orang-orang yang sebelum kamu Adalah saat mereka memperselisihkan masalah ini Iaitu tentang masalah qadat dan qadar Aku telah menetapkan kepada kamu Aku telah menetapkan kepada kamu Baginda mengulangkan perkataan itu sebanyak dua kali Hendaklah kamu tidak saling berselisih tentangnya Iaitu tentang takdir Kerana Rasulullah SAW tidak mahu kita berbincang Ataupun menumpukan fikiran kita pada perkara-perkara yang sebenarnya tidak faedahnya, tidak memberi sebarang manfaat. Lebih-lebih lagi hal-hal yang berkaitan dengan rahsia-rahsia rahsia Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu, dari uh, mana disebutkan oleh uh, Abu Jaafar dia berkata, aku berkata kepada Yusuf bin Abid aku melalui satu kaum yang saling berselisih dalam masalah qadar. Dia berjalan dan melintas di satu tempat di mana terdapat orang yang berselisih tentang masalah takdir. Lalu dia berkata, seandainya mereka sibuk memikirkan dosa-dosa yang mereka lakukan, nescaya mereka tidak akan berselisih dalam masalah qadar. Ha, jadi, apa yang kita boleh faham daripada kenyataan ini ialah berbincang tentang persoalan takdir itu hanya membuang masa, perkara yang tidak kita ketahui, perkara yang sangat rahsia. Apa yang sangat bermanfaat yang lebih bermanfaat adalah kita memikirkan kesalahan-kesalahan atau dosa-dosa yang telah kita lakukan. Kita berusaha untuk memperbaiki diri. Kita berusaha untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu jauh lebih bermanfaat dan dapat menatijahkan kebahagiaan di akhirat nanti. Kemudian dikatakan kepada mereka beradablah dengan adab Allah dan berdiam berdiamlah diri. Mana kamu beradab? Hal-hal yang bukan bidang apa pemikiran kamu perkara yang tidak kamu ketahui itu urusan Allah Subhanahu taala maka jangan ikut campur beradablah dengan adab Allah Subhanahu taala dan berdiam dirilah ha, ini ini adab orang-orang beriman perkara yang dia tak tahu maka dia di maka dia diam kerana diam itu juga adalah bahagian daripada ilmu eh? oleh kerana itu Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an <coughs> pernah ditanya tentang kadang dan dia bersikap menahan diri mana dia enggan menjawab lalu beliau berkata kepada orang yang menyoal tu dia kata bahrun amik la talujuh ini adalah lautan yang sangat dalam janganlah engkau menyelaminya kemudian ditanya lagi orang yang bertanya tu seperti kurang, tak puas hati dia tak, tak rasa puas gini. jawapan yang dia berikan maka ditanya lagi dia jawab lagi oleh Omar. bahru uh, dia sebut Tariqun muslim la tasluku Maksudnya apa? Ia adalah jalan yang gelap Janganlah engkau melaluinya Kemudian ditanya lagi Didesak buat kali ketiga Umar pun menjawab Itu adalah rahsia Allah subhanahu wa ta'ala Dia telah merahsiakannya bagimu Maka janganlah engkau menelitinya Dalam satu riwayat yang lain dikatakan bahawa Statement ini ataupun kenyataan Dialog ini berkait dengan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mana ada orang bertanya kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib soalan yang sama. Eh? Jadi, apapun sama ada Sayyidina Umar atau Sayyidina Ali yang menyebutkannya, jelas kefahaman mereka sebagai golongan uh, al-Awwalun, golongan yang terawal dalam Islam, yang dibimbing langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari kalangan salafus salih yang faham benar apakah perkara yang bermanfaat dan apa yang perkara yang tak bermanfaat untuk dibincangkan. Justru Omar menegah dirinya daripada berbincang Berbincang-bincang Dan dia menjelaskan bahawa Kamu tanyalah macam mana pun Kesudahannya tak ada siapa pun boleh hurai tentang Hakikat takdir Tak ada siapa pun boleh hurai Kemudian Imam Al-Ghazali menyatakan di sini Barang siapa yang menginginkan pengetahuan tentang rahsia alam malakut Mana tentang rahsia perkara-perkara gaib Kendaklah dia menetap di pintu orang-orang soleh dengan cinta mana dia dia melazimi berdamping dengan orang-orang soleh dengan perasaan cinta, dengan penuh keikhlasan, dengan kejujuran, berpaling dari musuh-musuh mereka. Maknanya kita tidak bersahabat dengan orang-orang yang memusuh, memusuhi kekasih Allah Subhanahu taala. Kerana bila kita memusuhi kekasih Allah atau kita bersama-sama mendukung orang-orang yang memusuhi kekasih Allah, Artinya kita memusuhi Allah Subhanahu ta'ala. Kerana Allah SWT sebut Nabi SAW sebut Meriwayatkannya daripada Allah SWT dalam satu hadis kudsi Man adali walian, Faqad azantuhu bilharbi Barang siapa yang memusuhi Waliku Wali ini maksud dia Para kekasihku Para penolongku Para uh, apa na orang-orang yang dekat dengan aku Barang siapa yang memusuhi waliku Maka aku isytiharkan perang terhadap mereka Jadi untuk dibuka hati kita tu dengan rahsia-rahsia rahsia Allah Ta'ala maka cara yang paling bermanfaat ialah bersuhbah suhbah ni maksudnya kita berdamping dengan orang-orang salik dengan perasaan hati yang benar, dengan sifat jujur, dengan keikhlasan tidak berkawan dengan orang-orang yang memusuhi mereka, menjalankan perintah dan melaksanakan apa yang mendatangkan keredoan mereka, maknanya kita sentiasa mencari keredoan orang-orang soleh kerana pada keridaan orang-orang soleh ini terdapat keridaan Allah. Terdapat keridaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya so, Allah Subhanahu taala sebut dalam Al-Quran ya ayuhallazina amanu ya ayuhallazina amanut taqullaha wa kunu ma'as-sadiqin. Wahai orang yang beriman bertakwalah kamu kepada Allah dan dahlah engkau duduk berserta dengan orang-orang yang benar. Jadi apa hubungan duduk berserta berdamping dengan orang-orang yang benar ini dengan ketakwaan? Kerana dengan kita berdamping dengan orang-orang yang benar, dengan orang yang bertakwa, kita juga akan mendapat kesan daripada ketakwaan mereka. Sebab tu Nabi SAW sangat memberi perhatian tentang sahabat yang kita pilih. Sahabat yang baik akan memberi kesan yang baik kepada kita. Sahabat yang buruk dia akan beri kesan yang buruk kepada kita. Orang yang baik Orang yang tidak baik Orang maksud orang yang lemah Orang yang kurang baik Dia masih dalam proses nak membaiki diri Bila dia berdamping dengan orang-orang baik Lama kelamaan dia boleh jadi baik Tapi kalau orang tu dia baik Tetapi orang tu sama dia lemah Dia tidak mampu mempengaruhi orang lain Dia mudah dipengaruhi oleh orang lain Dia baik Tapi bila selalu berdamping dengan orang-orang tak baik Lama kelamaan sifat tak baik Daripada kawan dia tu Akan terkena kepada dia Sebagaimana so, mana dalam satu hadis yang masyur Nabi SAW mengungkapkan tentang Perumpamaan kawan yang baik Dengan kawan yang Yang sebaliknya yang tidak baik itu Umpama penjual minyak wangi dengan Tukang besi Penjual minyak wangi Kalau kita tak dapat tak beli minyak wangi daripadanya pun Ataupun dia tak beri pun Setidak-tidaknya kita boleh dapat bau wanginya Maknanya kesan kebaikan dia tu kita dapat okay? Kemudian kalau kita berkawan dengan orang yang buruk Buruk akidahnya, buruk akhlaknya, buruk kefahamannya Terhadap agama Maka Kalau kita tak Apa nama ni Tidak terbakar oleh bara apinya tu itu pun Setidak-tidaknya kita akan terkena bau Bau busuknya ha. Jadi bila kita berdamping dengan orang-orang yang kuat iman Maka limpahan cahaya iman yang ada pada orang itu Akan terkena kepada kita juga. Ha, itu sebab Imam Al-Ghazali kata salah satu metodologi atau salah satu cara bagi kita membuka hati kita untuk menerima ilmu ilmu daripada Allah Subhanahu Wa Taala ialah dengan kita berdamping dengan para kekasih Allah. Selanjutnya dia kata demikianlah pula barang siapa yang menginginkan pengetahuan tentang rahsia ketuhanan maka hendaklah dia menetap di pintu Allah dengan cinta dan keikhlasan. Kejujuran dan pengagungan rasa malu dan teguh menjalankan perintah dan perintah Allah menjauhi kemaksiatan bersungguh-sungguh dan menerima dengan redha ketentuan Allah dan gigih mencari kurnia Allah bila kita nak pengetahuan-pengetahuan keimanan rahsia-rahsia keimanan cahaya-cahaya ilahi maka jalannya ialah dengan kita menetap di hadapan di pintu Allah maksud menetap di pintu Allah ni diumpamakan macam kita terus menerus mengetuk pintu kalau macam contoh kita nak seorang miskin dia nak mengharapkan kurnia atau mengharapkan pemberian daripada seorang yang kaya dia pergi ke rumah orang kaya tu pintu rumah orang kaya tu tertutup dan dia terus mengetuk pintu dengan penuh harapan terus mengetuk dan dia tidak pernah putus harap maka lama kelamaan pintu tu tetap akan ter terbuka dan dia akan dapat bahagian juga daripada apa yang diharapkan. Allah Subhanahu Wa Taala ini jauh lebih pemurah. Segala sifat pemurah tu datang dari sisinya. Dia jawat. Jawat ni maksudnya Allah Taala ni memberi tanpa diminta. Banyak perkara yang kita dapat tanpa kita minta. Betul? Yang wajah-wajah apa handsome tuan-tuan ni. Ada tak kita minta? Kita isi borang dulu kata, "Saya nak wajah macam ni muka nak macam sekian muka macam sekian tak ada eh banyak perkara yang kita ada hari ini tidak diminta diberi secara percuma oleh Allah Taala dan Allah Taala hanya menuntut daripada kita satu saja bersyukur bersyukur itu pun dalam keadaan kadang-kadang kita ni kurang bersyukur kepada Allah dan di sana ramai juga orang-orang yang kufur dengan nikmat-nikmat Allah ditambah lagi nikmat tersebut begitu luasnya kurni Allah Taala dan sebesar-besar kurnia Allah Ta'ala tu ialah kurnia mengenal Allah Ta'ala. Maka nak mengenal Allah Ta'ala, caranya ialah dengan kita selalu berdamping orang soleh tadi. Yang kedua, hendaklah hati kita ini selalu dilatih untuk mengingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana pengetahuan tentang keimanan ini tidak hanya dapat dicapai dengan pemikiran. Ada satu statement orang sebut kata, lagi difikir, lagi pening kepala. Eh? Tetapi kalau semakin banyak kita berzikir, maka hati semakin ter tenang. Beza. Dalam perkara akidah ni lagi difikir lagi pening. Difikir-fikir, silap-silap nanti akan terseliweh. Tetapi apabila fikir itu digandingkan dengan zikir, semakin kita berzikir, maka hati kita akan menjadi semakin tenang. Ala bizikrillah tatma'innul qulub bukankah dengan mengingati Allah itu hati menjadi tenang tenteram tenang tenteram ni adalah natijah daripada makrifat dan keyakinan yang Allah Taala campakkan ke dalam hati bila kita yakin dengan Allah hati kita tenang tenteram macam contoh seorang bayi eh seorang bayi atau seorang anak kecil yang dilambung oleh bapanya kadang-kadang kadang-kadang bapa ni dia bapa didukung anak dia kadang, -kadang dia lambung sebagai bermain-main dengan anak dan anak tu dilambung dalam keadaan seronok, suka Tanpa rasa takut Kenapa? Kerana dia yakin bahawa ayahnya tu akan akan menyambut dia Jadi apa yang menyebabkan dia rasa tenang dan yakin Ialah kerana dia punya keyakinan dia tadi terhadap bapanya Maka kesan daripada kita mengenal Allah Subhanahu SWT tadi Ialah kita dapat satu keyakinan dalam hati kita yang tidak goyah kita menjunjunglah sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam eh. Kita nak belajar daripada keyakinan sahabat. Dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala cerita tentang uh, tentera Islam uh, ketika berhadapan dengan pasukan tentera kafir musyrikin yang sangat ramai dalam peristiwa perang Ahzab. Dalam peristiwa perang Ahzab di mana dalam perang Ahzab ini tentera-tentera kafir Quraisy bergabung bersama-sama dengan kabilah-kabilah lain. Diancam pula oleh apa orang Islam ni diancam pula dengan orang-orang Yahudi yang khianat daripada dalam kota. Maka Allah Taala menceritakan di dalam Al-Quran bagaimana situasi para sahabat ini saat dia melihat tentera-tentera azab itu. Allah Taala sebut فَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ wa sadaqallahu wa rasuluh wa ma zadahum illa iman wa taslima maka apabila orang-orang mukmin melihat dan azab, yang sangat ramai itu maka mereka terus berkata hadza ma wa'adana Allah wa rasuluh inilah yang Allah dan rasulnya telah janjikan wa sadaqallahu wa rasuluh dan benarlah Allah dan rasulnya wa ma zadahum illa iman wa taslima dan tidak bertambah dalam hati mereka, melainkan semata-mata keimanan, kepercayaan dan juga penyerahan diri kepada Allah. Ha, ini kita lihat. Bagaimana sifat orang beriman saat berhadapan dengan krisis. Apabila hati itu terus-menerus terpaut dengan Allah. Kerana mereka yakin bahawa Allah SWT tak akan membiarkan mereka. Mereka yakin dengan janji-janji Allah. Ini kesan keyakinan. Jadi, bila kita yakin kepada Allah, Allah SWT akan campakkan dalam hati kita, keyakinan. Itu selalu yang saya selalu sebut kan. Selalu saya sebut kata, kalau sekiranya kita ini tidak punya iman, maka masalah kecil pun jadi besar, jadi berat. Kecil aja tapi jadi berat. Tapi kalau kita ni punya iman, punya keyakinan, maka masalah sebesar mana pun macam tentera azab, tentera mukmin tadi berhadapan dengan tentera azab, masalah besar. Tetapi dilihat kecil saja, dilihat mudah saja. Baik itu iman ni adalah senjata kita orang beriman. Ya, senjata kita orang beriman. Kemudian disebutkan di sini kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sesungguhnya Tuhanmu memiliki berbagai kurnia pada hari-hari tertentu dalam masamu yang panjang ingatlah carilah ia. Mana limpahan rahmat Allah Subhanahu wa taala ini terus menerus turun. Cuma sejauh mana hati kita itu bersedia untuk menerima limpahan rahmat Allah taala. Ada satu firman Allah Ta'ala, Allah Ta'ala sebut apa? Anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatum biqadariha. Turun, telah turun daripada langit air hujan. Dan setiap lembah itu menampung air hujan itu menurut kadarnya masing-masing. Itu secara zahir kita faham mungkin ni cerita tentang air hujan. Tapi kita boleh faham isyarinya. Isyarat yang Allah Ta'ala nak beri kepada kita. Apakah kiasan di sebalik air hujan dan lembah. Iaitu, antara lain kita boleh kiaskan air hujan itu adalah limpahan hidayat Allah SWT yang tidak pernah henti. Allah Taala terus menerus menurunkan hujan hidayat kepada kita. Cuma, air hujan hidayat tadi itu ditampung oleh hati-hati menurut keadaan hati-hati tadi. Ada hati-hati, contoh kita bayangkan hujan turun. Lebat. Katalah hujan turun 24 jam. Ah memang lawajet. Kata. Katalah, okeylah, kata tempat kita ni dah lama tak ada air. Tiba-tiba sekali hujan turun 24 jam. Jadi bila hujan turun tu ni satu nikmat, apa kita buat? Tadah ah, tak ada air. Maka kita sediakan bekas untuk menadah air. Kalau sekiranya kita menyediakan bekas tadi sebesar gelas kata sesa ni saja. Hujan yang turun 24 jam selebat-lebatnya. Maka banyak ni sajalah yang kita dapat. Betul? Kalau sekiranya kita sediakan bekas sebesar besin, maka hujan 24 jam yang lebat tu kita dapat besar besin tu saja. Kalau sekiranya sebesar tasik, maka sebesar tasik lah kita dapat. Kalau sekiranya sebesar lautan, maka sebesar lautan lah kita dapat. Tetapi, kalau sekiranya bekas yang kita sediakan tadi tu terbalik, hujan 24 jam, tapi bekas yang kita sediakan besar, Cuma terbalik Maknanya Dia tidak dapat Apa-apa Macam itulah juga dengan ilmu Macam itulah juga dengan hidayat Macam itulah juga dengan kurnia Allah Ta'ala Macam mana kita mempersiapkan diri kita Untuk dapat rahmat Allah Subhanahu Taala? Hati kita ni umpama apa? Bekas Kan Ulama' selalu sebut bahawa Bersihkan bekas Kamu untuk menampung air kerana hati tu kalau dibersihkan, maka dia akan menadah air yang bersih. Tapi kalau hati tu kotor, maka air yang masuk tu akan menambahkan lagi kekotoran pada... Maka kekotoran tu akan mengotorkan air yang masuk ke dalam, ke dalamnya. Maka macam itulah juga yang boleh kita faham. Bagaimana kita nak faham rahsia-rahsia Allah... Macam mana kita nak faham berbagai-bagai makasih dalam Al-Quran? Bagaimana kita nak faham petunjuk-petunjuk Allah SWT kalau sekiranya hati kita yang bertanggungjawab dan bertujuan untuk menadah air hidayat tadi itu tidak dibersihkan. Dia akan mengotori. Ha, kerana itu untuk dapat ilmu yang baik, hati perlu dibersihkan. Barang siapa yang tidak mampu untuk melakukan demikian, maka dia harus berkeyakinan seperti yang dipegang oleh Abu Hanifah radhiyallahu an dan murid-muridnya saat mengatakan kewujudan kemampuan dalam diri seorang hamba adalah perbuatan Allah sedangkan menggunakan kemampuan itu adalah perbuatan hamba ini hakiki bukan kiasan jadi apa yang disebutkan oleh Al Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu ini begitu begitu juga oleh murid-muridnya ialah tentang satu masalah yang bakal kita ceritakan sekejap lagi iaitu tentang masalah perbuatan hamba. Jadi Allah Subhanahu Taala dia menciptakan perbuatan kita. Istita'ah ni ataupun kemampuan untuk melakukan sesuatu tu adalah ciptaan Allah Taala ke dalam diri kita. Dan kemudian kita menggunakan kemampuan itu. Maka kita menggunakan kemampuan itu untuk melakukan sesuatu perkara, maka itulah yang dikatakan perbuatan perbuatan hamba. Dan perbuatan hamba itu adalah hakiki dan bukan majazi, bukan kiasan. Memang betul-betul kita buat. Kenapa di dalam uh, di dalam sejarah akidah Islam ini terdapat khilaf ataupun terdapat perdebatan di antara uh, beberapa golongan. Pertama disebut golongan Qadariyah. Kedua disebut golongan Jabariyah. Dan kemudian ada golongan Mu'tazilah dan juga Ahlus Sunnah Jamaah masing-masing mempunyai perspektifnya masing-masing tentang hakikat perbuatan manusia maka golongan qadariyah qadariyah ni ejaannya macam tulah eh qadariyah ha, jangan sebut qadiriah kalau kita sebut qadiriah tu itu dah nama tarekat tarekat tasawuf tarekat qadiriyah yang dinisbahkan kepada syekh Abdul Qadir al-Jilani Itu qadiriyah tapi qadariyah qadariyah ni adalah aliran qadariyah bismillah Allahumma rabb hadzihi adawati at-tamma wasitatul qaimati sayidina Muhammadin wasitatulllahi asy-syaraf da'a wa ba'athum makam Mahmudul Qutubi wa'atah innaka la tukhlifu al-mi'ad bari jadi dia sebutkan sini golongan qadariyah mengingkari adanya takdir Allah dia mengingkari takdir Allah mereka memandang bahawa baik dan buruk itu berasal dari diri mereka sendiri maksudnya apa mereka sendiri yang menciptakan perbuatan baik dan buruk mereka. Bukan Allah maha pencipta. Takdir tak ada. Dengan mereka bermaksud tujuan asal mereka ialah untuk mensucikan Allah daripada melakukan kezaliman dan keburukan. Dia kata, maha suci Allah Ta'ala daripada melakukan perbuatan yang buruk, perbuatan yang zalim. Akan tetapi, mereka keliru kerana telah meletakkan kelemahan kepada Allah. Kerana Allah Ta'ala tu kan boleh melakukan apa sah Apa sahaja Apa sahaja yang mampu dilakukan oleh Allah Ta'ala Lalu dia kata bahawa Allah Ta'ala hanya mampu buat yang baik saja Ada yang lain daripada yang baik tu dia tak mampu buat Yang buruk tak mampu buat Maka dia telah menisbahkan kelemahan bagi Allah Berlawanan dengan sifat kudrah Allah Ta'ala Jadi Sedangkan mereka tidak menyedarinya ha, Maknanya Walaupun asal tujuannya baik Nak mentanzihkan Allah Memasucikan Allah daripada perbuatan zalim dan Allah Ta'ala memang tidak pernah melakukan perbuatan zalim tapi mereka tidak faham hakikat bahawa hakikatnya perbuatan manusia itu adalah makhluk Allah Subhanahu Ta'ala cuma manusia sahaja yang mengusahakannya dengan izin Allah Subhanahu Ta'ala golongan Jabariyah pula sebaliknya Jabariyah ni berlawanan dengan golongan Qadariyah kalau Qadariyah menafikan takdir maka golongan Jabariyah menafikan ikhtiar pula daripada manusia mereka menetap... Mereka berpegangan pada qada Ataupun mereka menetapkan adanya takdir secara mutlak. Mereka memandang bahawa baik dan buruk berasal dari Allah. Serta tidak melihat adanya perbuatan dari mereka sendiri. Maknanya tak ada ikhtiar. Betul baik dan buruk daripada Allah. Tapi manusia ni tak ada ikhtiar. Gambaran dia macam mana? Gambarannya umpama manusia, manusia ni... Umpama boneka. Boneka atau papet. Papet yang digerak-gerakkan. Ataupun macam... Dapur dia ni, uh, wayang kulit. Macam wayang kulit. Jadi, nampak macam yang bergerak tu wayang kulit. Tapi yang menggerakkan tu adalah dalam tadi tu. Dalam. Ha. Jadi, maknanya bukan perbuatan dia. Dia menafikan perbuatan. Jadi, mereka memandang bahawa baik dan buruk berasal dari Allah serta tidak melihat adanya perbuatan dari diri mereka sebagaimana mereka tidak melihat perbuatan dari benda-benda mati. Maknanya, dia kata perbuatan manusia ni macam perbuatan benda-benda mati ya? Macam perbuatan batu Macam perbuatan patung tadi Macam perbuatan robot Yang tidak ada kehendak Yang tidak ada ikhtiar eh? Jadi dengan begitu mereka bermaksud Mensucikan Allah daripada ketidakmampuan Tujuan dia baik asalnya Nak mengatakan bahawa Allah Ta'ala tu maha kuasa Berkuasa sepenuhnya atas hambanya Sehingga hambanya pun tak ada apa-apa Tetapi sebenarnya Mereka keliru kerana telah meletakkan kezaliman kepada Allah Taala dalam hal tersebut, dan mereka juga menyesatkan orang-orang bodoh dari kalangan mereka. Orang-orang bodoh itu bermaksiat kepada Allah dan menganggap perbuatan itu berasal daripada ketentuannya. Lalu mereka berlepas diri dari celaan, sebagaimana syaitan. Syaitan ni dalam Al Quran ada disebutkan eh, dalam surah surah apa tu? Surah ketujuh. Ada disebutkan dalam ayat ke. 16. Ini surah Al-Araf. Ini surah Al-Araf ayat 16. Syaitan berhujah dengan Allah Taala. Iblis ni dia berhujah dengan Allah. Dia kata, "Fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim." Dan kerana engkau telah menyesat, telah menghukumkan aku tersesat. Maka aku benar-benar akan menghalang-halangi mereka dari jalanmu yang lurus. Jadi, syaitan kat sini, dia tak nak menyalahkan diri dia. Saat Allah Ta'ala perintahkan kepada dia Supaya sujud kepada Adam Dia sendiri memilih untuk tidak sujud kepada Adam Dengan alasan dia kata Aku lebih baik daripada Adam Adam daripada tanah, aku daripada api Seolah-olah dia menyatakan Keputusan Allah tu salah Sepatutnya aku yang jadi khalifah Sebab aku api Bukan Adam, dia tanah Nampak tak? Ah, ini pemikiran-pemikiran Yang kemudian diwarisi oleh golongan liberal Golongan liberal dia macam tu dia menyalahkan menyalahkan Allah Taala. Dia menyatakan hukum Allah Taala ni tak sesuai, tak kena, tak kena dengan zaman. Jadi patutnya begini, bukan begitu. Jadi iblis macam tu. Allah Taala kata sujud kepada Adam. Ini a'lamu ma la ta'lamu Allah Taala kata. Aku lebih tahu apa yang kalian tak tahu. Sujud kepada Adam. Iblis kata, "Eh, mana boleh? Aku tak boleh sujud kepada Adam kerana aku lebih mulia. Aku api dia tak nak." Kemudian dia tersesat dengan pilihannya sendiri dengan kehendak dia sendiri tetapi kemudian bila dia dihalau daripada syurga dia salahkan pula Allah dia kata aku sesat ni sebab kau kerana kau dah jadikan aku ni sesat maka aku akan sesatkan anak-anak Adam jadi iblis ini sikap dia dia buat salah tak pernah ngaku salah salah tapi lebih dahsyat lagi dia menyalahkan pula orang lain Contoh dia Pernah berlaku pada zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Pada zaman Sayyidina Umar Ada seorang lelaki mencuri Lelaki tu dia mencuri Kemudian ditangkap Setelah diadili Maka dia dijajak Dia dia ni dijatuhkan hukuman potong tangan lah Tetapi Semasa dia membela diri Dia kata apa? Aku ni mencuri kerana Kodok dan Qadar Allah Aku mencuri ni kodok dan Qadar Allah Kau tak boleh kau tak boleh hukum aku Kenapa ni kodok Allah Allah Ta'ala dah tentukan aku mencuri ha, nah, Kalau macam tu Saya tak datang kerja Kodok Allah bos Lepas tu bos pun Buang kita kerja Kodok Allah Ta'ala juga Betul tak? Jadi semua orang boleh berkelasan dengan kodok Semua orang boleh berkelasan Dalam keadaan mereka tak faham Mereka jahil Kena tangkap apa? Kena tangkap dengan polis Ni, saya ni buat salah ni Kau tak Allah taklah ni Polis tu kata Saya tangkap ni pun Kau tak Allah taklah juga Kau tak Qadar ta Allah taklah juga Tak boleh Jadi akhirnya apa yang dibuat oleh Sayyidina Umar Bila dia kata Aku mencuri ni semua kau tak Qadar Allah Kau tak boleh hukum aku Jadi Umar kata Kalau macam tu Pukul dia 80 kali Kemudian baru potong tangan dia Orang tanya Kenapa pula kena pukul sampai 80 kali Kena sebat 80 kali 80 kali sebat tu kerana dia berdusta Atas Allah SWT orang yang beralasan dengan qada dan qadar untuk mengelak daripada perbuatan maksiat dan jahat dia tanpa berusaha untuk memperbaiki diri, tanpa berusaha untuk bertaubat kepada Allah, itu macam iblis tadi dan macam pencuri tadi tu. Akhirnya dia tu sebat 80 kali dan kemudian dipotong tangan. Kesian eh. Tak pasal-pasal kena pukul. Lah ini. Jadi golongan jabbaria ni juga adalah fahaman yang dipegang oleh orang-orang musyrikin. Orang musyrikin dalam satu firman Allah Taala pernah berhujah dengan Nabi Muhammad SAW. Kalau sekiranya Allah Taala berkehendak, kata dia. Kalau sekiranya Allah Taala berkehendak, tentu kami tidak mensyirikkan Allah Taala. Tentu kami tidak mengharamkan sesuatu apa pun daripada hukum Allah. Maksudnya kami tak kami tak akan jadi kafirlah kalau Allah Taala nak sekarang kita tengok berapa ramai orang yang yang nak lepaskan diri dia daripada kesalahan dengan hanya menisbahkan perbuatan dia kepada Allah tanpa menisbahkan perbuatan kepada dirinya sendiri maka dengan sendiri dia telah tersesat. Jadi golongan Qadariyah dan golongan Jabariyah itu sama-sama menyimpang. Sama-sama menyimpang. Qadariyah menafikan takdir dan mengatakan bahawa manusia mencipta perbuatannya sendiri tanpa ada kuasa daripada tu apa tanpa Allah Subhanahu taala bukan dengan izin Allah dia sendiri buat secara bebas Allah taala tak ikut campur itu qadariah jabariah pula dia menafikan usaha dia menetapkan qada dan qadar ya tetapi dia Itu sama menafikan usaha dua-duanya ekstrem jadi qadariah meyakini adanya ikhtiar sepenuhnya bagi seorang hamba dalam semua perbuatannya dan menolak qada dan qadar Allah taala sepenuhnya Adapun Jabariyah menafikan usaha sepenuhnya dalam perbuatan seorang hamba dan meletakkannya pada qada dan qadar. Jika anda bertemu mereka cubalah pukul mereka. Ha ni Maghazi aja. Ha. Oh. Kalau kita jumpa orang-orang macam ni, pukul dia. Eh? Kemudian robeklah baju dan serban mereka. Kalau yang pakai sekeban, lah kalau, kalau tak pakai serban buat benda lain. Eh, cakar wajah mereka, cakar. Kemudian cabut rambut, kumis, janggut mereka. Lalu berdalihlah dengan alasan orang-orang bodoh itu bahawa semua perbuatan ini berasal daripada ketentuan Allah. Aku buat ni semua takdir Allah. So. Eh, eh, gaduh lah. Kat situ tentu dia akan marah kan? Dia akan marah. Ketika dia buat salah, dia kata ini Allah Ta'ala punya ketentuan. Kau terima je lah. Tapi kita buat salah pula pada dia. Dia marah kita. Kenapa kau buat macam ni? Kita cakap, ni ketentuan Allah. Kau terima saja. Jadi masalah dia tak selesai. Tak boleh buat apa-apa. Jadi Mu'tazilah meyakini hanya keburukan saja yang berasal dari diri mereka dan meyakini bahawa diri mereka memiliki kebebasan memilih sepenuhnya selain perbuatan buruk. Demi menjaga agar tidak meletakkan keburukan dan kezaliman kepada Allah. Saya ingat yang dalam kurungan tu sebenarnya tak ada eh. Selain perbuatan buruk tu tak tak ada. Akan tetapi dengan begitu mereka telah meletakkan kelemahan kepada Allah sedangkan mereka tidak menyedarinya. Maha tinggi Allah dari hal tersebut dengan keagungan yang besar. Senang cerita ginilah. Maknanya, apa pun yang ada di dalam alam ini, semuanya adalah makhluk Allah. Hamba Allah, mana kita ni manusia dan perbuatan kita ni semua makhluk Allah. Tapi dalam waktu yang sama, kita ini juga diberi keizinan oleh Allah SWT untuk melakukan suatu perbuatan. Dan perbuatan itu memang perbuatan kita dan berlaku dengan izin Allah. Jadi apa yang berlaku tu semua kejadian daripada Allah. Maknanya ciptaan Allah. Kerana hak untuk mencipta tu hanya pada Allah. Kita tidak mencipta. Kita tak boleh kata aku cipta perbuatan aku sendiri. Itu tak boleh. Sebab kita dah menisbahkan diri kita sebagai khalik. Sebagai pencipta. Pencipta hanya Allah. Tetapi yang mengusahakan perbuatan tu kita. Ah, ini pendapat Ahlu Sunnah. Adapun Ahlu Sunnah wal Jamaah pandangannya berada di pertengahan antara mereka. Maknanya tidak Qadariyah, tidak Jabariyah. At the middle. Yang berada di tengah. Ini pandangan yang wasatiyah. Ahlu sunnah tidak menyangkal sama sekali adanya ikhtiar dari diri mereka. Maknanya bila ditanya apa? Perbuatan ni perbuatan siapa? Perbuatan saya, ikhtiar saya, pilihan saya. Dan tidak menafikan Qadar dan Qadar Allah. Sepenuhnya pula. Maknanya dia kata, semuanya itu berlaku dalam naungan kodok dan Qadar Allah SWT Tapi kalau ditanya apa dia Qadar dan Qadar Itu rahsia Allah Kita tak tahu Kita dah bahas dah tadi Akan tetapi mereka mengatakan Perbuatan seseorang dari satu sisi ditentukan Allah Dan dari sisi lain berasal dari ikhtiarnya Dan seorang mempunyai peranan dalam mewujudkan perbuatannya Ah ha, Ini berkaitan dengan Qadar dan Qadar Jadi saya ambil sikit saja masa lagi Satu Okey, 150 kita berhenti Ketahuilah bahawa qadak iaitu ketetapan Allah Ta'ala tu ada empat bahagian. Pertama, ketetapan ta'at. Eh, ketetapan ta'at. Makna qadak, kita melakukan ketaatan. Kemudian yang kedua, ialah ketetapan maksiat. Makna Allah Ta'ala telah menetapkan dalam takdirnya kita terjebak dalam maksiat. Kemudian yang kedua, ketetapan nikmat. Iaitu qadak dan qadar Allah Ta'ala buat kita bahawa kita dapat nikmat. Ne dan keempat, ketetapan kesulitan atau musibah. Maka Disebutkan di sini Pandangan yang lurus dalam menerima ketetapan Allah tersebut adalah Bila seseorang Bila seseorang Ditentukan berbuat ketaatan Contoh sekarang ni tuan-tuan Berada di dalam majlis ilmu ini Sambil menunggu Solat zuhur so, Sekarang solat zuhur Jemaah pula Kita berwirit berzikir Kita di berada dalam ketaatan Maka bagaimana sikap kita Kata Imam Al-Ghazali, dia kata, bila seorang ditentukan berbuat ketaatan, maka dia harus menerimanya dengan kesungguhan dan keikhlasan. Sehingga dimuliakan oleh Allah Ta'ala dengan taufik dan hidayah. Mana Allah Ta'ala akan tambah lagi hidayah dan taufik dia kepada dirinya untuk buat lebih banyak ketaatan. Sebab apa? Ulama kata, perbuatan baik kita itu adalah pintu kepada perbuatan baik lain. Sebagaimana perbuatan jahat kita menjadi sebab ataupun menjadi punca berlakunya perbuatan jahatlah lain. Maka bila kita buat perbuatan baik, bersyukur kita bersungguh. Tapi bila kita terjebak dalam maksiat, kita beristighfar segera. Takut kita terjebak ke dalam vicious circle. Maknanya, lingkaran jahat. jahat. Sampai akhirnya kita tak boleh tinggal perbuatan jahat kita. Waliyahzubillah. Maka kerana itu Allah Subhanahu taala berfirman wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ini surah Angkabut iaitu Orang-orang yang bersungguh-sungguh mentaati kami maka akan kami beri taufik dan hidayat kepada mereka menunjukkan kepada mereka jalan-jalan ketaatan kepada kami. Kemudian disebutkan lagi ketika ditetapkan baginya berbuat kemaksiatan maka dia harus menghadapinya dengan beristighfar, bertaubat dan penyesalan yang bersungguh-sungguh dari dalam lubuk hatinya kerana Allah Taala berfirman innallaha yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahirin Surah Al-Baqarah, ayat 232. Sesungguhnya Allah Ta'ala mencintai orang yang banyak bertaubat dan suka untuk mensucikan diri. Kemudian, ketika ditetapkan diberi kenikmatan, maka dia harus menyikapinya dengan rasa bersyukur dan bersikap dermawan sehingga dimuliakan oleh Allah Ta'ala dengan tambahan kenikmatan. Bila kita dapat nikmat, bersyukur. Kemudian dermawan, sadakah. Allah Ta'ala akan tambahkan lagi Allah Ta'ala berfirman La insyaqartum la azidannakum Jika kalian bersyukur Akan kami tambahkan lagi nikmat buat kalian Dan akhir sekali dikata di sini Ketika ditetapkan di dalam kesulitan Atau musibah Maka hendaklah Dengan rasa sabar Hendaklah menerimanya dengan rasa sabar dan sikap reda sehingga diberi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala, wallahu yuhibbus sabirin. Sesungguhnya Allah Taala suka dengan orang sabar. Tuan-tuan sabar nak tunggu habis ni. Allah Taala mencintai tuan-tuan. Saya dah nak bila. Last. Akhirnya Allah Taala berfirman, wa qala innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hanya sesanya Allah Subhanahu wa taala Mencukupkan pahala bagi orang-orang yang bersabar tanpa batas. Hanya dengan bersabar. Kita naik kereta jam sekarang ni balik. Sabar tuan-tuan. Marah-marah tak dapat apa-apa. Tapi bila sabar, tak pasal-pasal kita dapat pahala yang sangat besar. Ke akhirat nanti kita tengok. Masya Allah, dari mana datang pahala yang banyak ni. Kerana kau sabar waktu jam tu. Sambil beristighfar, sambil bertasbih, sambil... Mungkin kadang-kadang, mungkin menyanyi kadang-kadang. Sabar kan? Tapi sahabat tu insya-Allah dibalas oleh Allah taala. Jadi itulah tuan-tuan, Sebab sedikit. Insya-Allah nanti kita sambung lagi perbincangan tentang persoalan ini dalam pertemuan kita yang akan datang. Wallahu taala. Tak Ada pertanyaan lagi? Insya-Allah ada tadi. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alal zati almuhammadiah wa wa ma سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والعصر ان الانسان لفي غص الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر هذا وبالله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله